marilah kita mendengar dan memahami firman Allah Ta'ala. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna Allah yudafi'u 'anil ladzina amanu. Inna Allah la yuhibbu kulla khawanin kafur. Udhina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allah 'ala nasrihim laqadir. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. Suratul Hajj. Yang bermaksud, sesungguhnya Allah mempertahankan orang-orang yang beriman. Sesungguhnya Allah tidak mengasihi orang-orang yang khianat, lagi kufur. Diizinkan kepada orang-orang yang diperangi. Sesungguhnya mereka itu telah dizalimi, dan Allah Maha berkuasa untuk memberi pertolongan kepada mereka. Mereka itu ialah orang-orang yang dihalau dari tanah air mereka, negeri Mekah. Tidak ada kesalahan yang dilakukan, melainkan kerana mereka berkata Rabbunallah, Tuhan yang menjadi dan mentadbir kami ialah Allah. Dan kalau sekiranya Allah tidak menjadikan manusia itu berlawanan di antara satu sama lain, golongan Islam, golongan yang menentangnya, golongan adil dengan yang zalim, yang baik dengan yang jahat, nescaya dibinasakanlah rumah-rumah ibadat penganut agama Yahudi, gereja-gereja penganut agama Kristian, sembahyang-sembahyang agama yang lain, dan masjid-masjid umat Islam yang disebut di dalamnya nama Allah. Dan demi sesungguhnya Allah menolong sesiapa yang menolong bagi menegakkan agamanya. Sesungguhnya Allah itu Maha Kuat lagi Maha Perkasa. Orang-orang yang kami berikan kepada mereka kuasa memerintah di muka bumi, mereka mendirikan sembahyang, mereka menunaikan zakat, mereka menyuruh kepada yang baik, dan mereka mencegah kemungkaran. Dan bagi Allah sahajalah akibat segala urusan. Ayat yang memaparkan peristiwa hijrah yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya. Peristiwa hijrah yang akan disambut ulang tahunnya oleh umat Islam hanya beberapa hari lagi. Ulang tahun 1433 hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari Makkahul Mukarramah ke Al-Madinatul Munawwarah. Hijrah adalah peristiwa yang besar di dalam agama Islam, sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerima cadangan Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu supaya menjadikan peristiwa ini tahun bagi umat Islam. Dipilih menjadi tahun bagi umat Islam yang dikenali dengan tahun hijrah, kerana peristiwa hijrah adalah titik tolak di antara benar dan salah, titik tolak di antara hak dan batil. Kerana hijrah berlaku di sebaliknya satu kewajipan yang besar di dalam agama Islam, iaitulah kewajipan mendirikan sebuah kerajaan, sebuah negara yang mendaulatkan syariat Allah Subhanahu wa taala. Tidak cukup
Bagi Islam hanya mengucap 2 kalimah syahadah tidak cukup. Dengan mengerjakan ibadat secara masing-masing, kerana di sana ada syariat Allah yang sempurna yang akan diturunkan di dalam kitab mukjizat bagi Nabi akhir zaman Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hukum-hukum yang diturunkan itu tidak boleh dilaksanakan semuanya, melainkan dengan syarat adanya kerajaan, adanya negara yang menjadikan Islam agama yang berkuasa, agama yang memerintah, seperti yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam ayat yang diwahyyikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa'adallahu alladhina amanu wa 'amilus shalihat la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Surah An-Nur, Allah berjanji kepada orang-orang yang beriman dan mengerjakan amal yang saleh di kalangan kamu, bahawa Allah akan jadikan mereka itu golongan yang memerintah di muka bumi, sebagaimana Allah berikan kepada umat yang terdahulu yang mengikut nabi-nabi yang terdahulu. Apabila memerintah, Allah jadikan agama Islam yang diredha berkuasa, dan Allah tukarkan keadaan daripada ketakutan kepada keamanan. Mereka mengabdikan diri kepada-Ku, yakni Allah, dan mereka tidak menyekutuiku, yakni Allah, dengan sesuatu yang lain. Dan sesiapa yang kufur selepas itu, mereka itulah orang-orang yang fasik. Tidak mungkin syariat Allah Subhanahu wa taala yang sempurna diamalkan sekiranya tidak ada sebuah negara yang mendaulatkan Islam, yang menjadikan Islam itu berkuasa, di mana perjuangan ini dihalang oleh pemimpin-pemimpin Mekah. Pemimpin-pemimpin Mekah bersedia untuk melantik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi raja, menjadi pemimpin. Hendak diberikan kepadanya harta kekayaan dengan syarat mengekalkan amalan-amalan jahiliah, dengan syarat Islam menjadi agama masing-masing, bukan agama yang memerintah negara. Tawaran itu ditolak oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menolak tawaran itu, maka pemimpin-pemimpin Mekah mengambil tindakan menzalimi orang-orang yang beriman, dan akhirnya menzalimi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada kalangan sahabat yang mati dibunuh, yang diseksa. Kemuncaknya mereka membuat perancangan untuk menangkap dan membunuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada kesalahan yang dilakukan, melainkan kerana mahu menjadikan Rabbuna Allah, Tuhan yang menjadi dan memerintah kami ialah Allah. Tuhan yang menjadi dan Tuhan yang memerintah, supaya hukum Allah itu ditegakkan di atas muka bumi Allah. Sebagaimana maksud ucapan setiap orang Islam yang mendirikan sembahyang, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, segala puji bagi Allah, Tuhan Rabbil Alamin, Tuhan semesta alam, Tuhan yang menjadi dan memerintah seluruh alam. Maka syariat Allah hendaklah memerintah manusia dengan adil, dengan baik, yang merupakan arahan daripada Allah Subhanahu wa taala. Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil 'adl innallaha ni'ma ya'izukum bih innallaha kana sami'an basira. Sesungguhnya Allah menyuruh kamu
supaya kamu menunaikan amanah dengan menyerahkan amanah itu kepada orang yang ahli dapat menunaikannya. Dan apabila kamu menghukum, memerintah, mentadbir, mengurus manusia seluruhnya, hendaklah berlaku adil. Sesungguhnya Allah menyuruh kamu dengan ajaran yang sebaik-baiknya. Sesungguhnya Allah itu adalah Ia, Tuhan yang maha mendengar lagi maha melihat. Apabila Mekah tidak mengizinkan Islam memerintah, maka Rasulullah SAW mencari negeri-negeri Arab, daerah dan wilayahnya yang mengizinkan Islam itu berkuasa dan memerintah. Akhirnya bertemulah dengan pemimpin-pemimpin Aus dan Khazraj yang datang dari Madinah. Mereka menerima Islam, mereka masuk Islam, dan mereka berjanji untuk menegakkan Islam. Seterusnya mereka bersedia untuk menyerahkan diri mereka, harta mereka, tanah air mereka, untuk ditegakkan Islam itu di atas muka bumi Allah Subhanahu wa ta'ala. Apabila adanya golongan ini, maka Allah Subhanahu wa ta'ala mengizinkan Rasulullah SAW berhijrah ke Al-Madinatul Munawwarah, mengarahkan sahabatnya berhijrah. Allah Subhanahu wa ta'ala memuji kedua-dua golongan. Golongan yang berhijrah, yang meninggalkan tanah air, meninggalkan keluarga sementara waktu, meninggalkan harta sementara waktu, berhijrah ke Madinah, menghadapi musuh di tengah jalan. Dan Allah memuji golongan Ansar, golongan yang memberi pertolongan kepada mereka yang berhijrah datang ke negeri mereka untuk ditegakkan Islam, walaupun menghadapi musuh yang datang dari seluruh pelosok dunia. Allah memuji mereka, walladzina amanu wahajaru wajahadu fi sabilillah walladzina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan lahum maghfiratun wa rizqun karim. Dan orang-orang yang beriman dan orang-orang yang berhijrah meninggalkan negeri mereka, dan orang-orang yang berjihad bersungguh untuk menegakkan agama Allah, dan orang-orang yang memberi pertolongan dan memberi perlindungan kepada saudara-saudara mereka yang berhijrah, mereka itulah orang-orang beriman yang sebenarnya. Bagi mereka keampunan dan rezeki yang mulia, dan Allah Subhanahu wa ta'ala mengampunkan dosa-dosa mereka. Allah mengurniakan kepada mereka rezeki yang mulia dengan tegaknya negara Islam di Al-Madinatul Munawwarah. Disempurnakan agama Islam. Allah Subhanahu wa ta'ala mematikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cahaya Islam masih makin berkembang, makin memancar cahayanya, sehingga menjatuhkan kuasa-kuasa besar dunia, Parsi dan Rom. Islam memasuki seluruh dunia, ke seluruh pelosok dunia, sehingga hari ini seperti yang dinyatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna hadzal amra yablughu ma balagha al-lail wan nahar. Sesungguhnya urusan agama ini akan sampai di mana adanya siang dan malam. Di mana adanya siang dan malam, di mana adanya manusia, Islam itu sampai. Itulah janji Allah yang kita lihat pada hari ini, yang lahir dengan titik permulaan hijrah yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yuriduna liyutfi'u nurallahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq
liyuzhirahu 'ala ad-din kullih walau karihal musyrikun. Mereka hendak memadamkan cahaya agama Allah dengan mulut-mulut mereka, namun Allah tetap menyempurnakan cahayanya walaupun dibenci oleh orang-orang yang kafir. Dialah Tuhan yang telah mengutuskan Rasulnya, yakni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan petunjuk, yakni agama Islam, agama yang benar, untuk menzahirkan agama ini sehingga mengalahkan segala agama dan ajaran yang lain walaupun dibenci oleh orang-orang musyrikin. Barakallahu li wa lakum fil kitab was sunnah wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wal hikmah. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات إنه هو الغفور الرحيم.